Pergerakan Puteri AMNO mengalung-alukan pengumuman Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak dalam pembentangan bajet 2011 pada hari Jumaat yang lepas. Puteri merasakan bahawa bajet tersebut adalah antara yang terbaik dalam menyerlahkan potensi generasi muda. Mengapa begitu? Kerana banyak peluang serta peruntukan disediakan bagi menjana modal insan yang berkualiti di kalangan generasi muda. Ini termasuklah menye dengan menyediakan sebanyak 60 juta ringgit bagi program Industrial Skill Enhancement Program dan juga melalui program latihan Satu Malaysia dengan peruntukan sebanyak 500 juta. Selari dengan hasrat dan pengumuman ini Putri memohon agar model baru latihan semula atau retraining diperkenalkan seiring dengan model baru ekonomi. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk membolehkan pekerja-pekerja muda menyesuaikan diri dengan sektor kemahiran tinggi. Langkah ini juga penting untuk meningkatkan produktiviti negara selain membantu generasi muda meningkatkan keupayaan diri dalam sektor pekerjaan. Apabila tenaga kerja muda kita berkemahiran tinggi, maka syarikat tidak boleh lagi memberikan alasan untuk membayar gaji rendah kepada para pekerja. Begitu juga dengan usaha melatih semula para pekerja mereka supaya lebih produktif dan juga inovatif yang akhirnya menyumbang kepada pemberian gaji yang lebih baik. Bersangkutan dengan itu, Putri Mahudana untuk latihan semula dalam model baru ekonomi digerakkan secara aktif serta pemantauan terhadap proses latihan semula dilaksanakan secara lebih berkesan. Pastikan setiap agensi ataupun syarikat yang dipilih untuk menjalankan proses latihan semula itu benar-benar berwibawa, bukan hangat-hangat tahi ayam. Mampu juga untuk melahirkan modal insan yang bersaing melalui inovasi dan kreativiti serta meningkatkan kemahiran pekerja kita. Saya percaya ini adalah satu tindakan afirmatif yang lebih bermakna kerana rangkuman capaiannya lebih menyeluruh. Seperkara lagi yang menimbulkan kebimbangan saya adalah perihal kemiskinan bandar yang kesan rangkaiannya amat parah sekali. Apatah lagi jika kita lihat dari sudut pembentukan sahsia dan juga agenda sosial orang Melayu di bandar-bandar. Saya berpandangan bahawa kemiskinan bandar mesti ditangani dengan segera. Ini kerana cabaran survival serta pesangan hidup di bandar adalah lebih besar. Terutama sekali dari sudut kos yang tinggi. Dalam konteks sekarang, kita percaya usaha meningkatkan pendapatan rakyat tidak harus tertumpu kepada membasmi kemiskinan semata-mata. Usaha mesti digembleng untuk menambah pendapatan penduduk bandar yang berhadapan dengan kemiskinan relatif. Ini untuk adik-adik di wilayah dan juga Selangor. Ya, kita minum dulu. Sidang perwakilan yang saya hormati sekalian. Kita sedari bahawa usaha kerajaan untuk menaikkan taraf garis kemiskinan sehingga Ringgit Malaysia 750 telah memberi ruang dan keboleh dapatan data yang lebih relevan dalam merencana program pembasmian kemiskinan. Namun pada masa yang sama kita tidak boleh terlepas pandang masalah kemiskinan bandar adalah satu perkara yang membimbangkan. Kerana ramai penduduk bandar berpendapatan antara sekitar 1500 sehingga Ringgit Malaysia 3000. Kumpulan inilah yang sering terperangkap dalam apa yang dipanggil perangkap hutang. Pendapatan mereka rendah dan juga perbelanjaan pula tinggi yang menyebabkan mereka terpaksa berhutang. Maknanya mereka telah terkeluar daripada keupayaan pendapatan sebenar dan juga terperangkap dalam zon hutang. Mereka ini akan berterusan berhutang. So ini dialami oleh sebahagian besar ahli-ahli kita sendiri. Kos sewa rumah di bandar pula tidak sama seperti di pinggiran bandar. Begitu juga dengan kos membeli rumah, kos hidup, pendidikan dan rata-rata tidak memberi ruang kepada mereka yang terlibat untuk menghembus helaan nafas tenang di setiap tengah bulan. Untuk itu, Pergerakan Puteri mengalu-alukan pembentangan rancangan Malaysia yang ke-10 Jumaat lalu yang menyediakan pinjaman 100% kepada pembeli rumah pertama yang berpendapatan 3000 ke bawah menerusi skim rumah pertamaku. Pengumuman tersebut pasti memberi sedikit kelegaan kepada warga kota yang terpaksa memperuntukkan sebahagian besar gaji untuk membayar sewa rumah. Sidang hadirin yang saya hormati sekalian. Usaha meningkatkan pendapatan penduduk bandar akan membawa ataupun membantu mereka keluar daripada zon perangkap ekonomi. Namun dalam menjayakan model baru ekonomi adalah perlu untuk kita menumpukan usaha untuk membantu golongan 40% sederhana dan 40% miskin supaya sasaran menjadi lebih jelas serta telus. Kita harus melihat isu ini dengan lebih holistik dan dengan sedikit sentuhan keprihatinan. Perkara ini juga perlu menjadi antara perjuangan kita kerana kita semua hidup di bandar, saudara mara kita pun hidup di bandar, rakan-rakan kita pun hidup di bandar malah ianya melibatkan hampir 80% generasi seusia kita yang hidup di bandar-bandar besar. Apatah lagi dengan generasi wanita muda yang bekerja di bandar. Sudahlah baru hendak menapak dalam dunia pekerjaan ditambah dengan kehidupan yang serba mencabar. Mereka ini haruslah mengimbangi di antara kerjaya, survival kehidupan dan tuntutan hidup berkeluarga dalam unjuran pendapatan sekitar 1,500 sehinggalah 2,500 sebulan. Untuk itu, adik-adik sidang perwakilan yang saya hormati sekalian, Putri menyarankan mereka yang berpendapatan di bawah 4,000 harus dikecualikan daripada cukai pendapatan. Memandangkan taraf hidup masa kini yang semakin tinggi adalah perlu bagi kerajaan untuk mengkaji semua semula perlepasan cukai untuk rakyat yang berpendapatan di bawah 4000. Sidang hadirin yang saya hormati sekalian, mengikut data lembaga hasil dalam negeri daripada 25 juta rakyat Malaysia, 11 juta orang adalah mereka yang layak membayar cukai Namun hanya 1.5 juta sahaja rakyat kita yang membayar cukai. Mengapakah ini berlaku? Ini disebabkan antara faktor-faktornya kenaikan harga barang, keperluan harian keluarga seperti petrol, tambang, barangan runcit, tol dan lain-lain yang memberikan tekanan kepada individu-individu yang terlibat. Dicadangkan juga kadar pelepasan cukai bagi pendidikan anak-anak mengikut kategori kerana dengan pelepasan sebanyak ringgit Malaysia 1000 itu setahun untuk anak-anak yang berumur kurang daripada 12 tahun adalah terlalu rendah jika kita bandingkan dengan perbelanjaan masa kini dalam masa yang sama pergerakan putri juga menuntut agar pelepasan kos sara diri kos perubatan kos insurans dan lain-lain dapat mengimbangi kosara hidup kini untuk dikaji semula mengikut keperluan semasa Sidang hadirin yang saya kasihi sekalian <tuh -tuh. dunia tanpa sempadan rangkaian perkataan yang paling kerap kita dengar berikutan dengan perkembangan pesat teknologi maklumat dan komunikasi ataupun ICT. Jika pergerakan manusia sama ada menggunakan laluan udara, darat ataupun laut ada sempadan dan juga batasnya. Tapi dalam kes pergerakan maklumat yang disebarkan menerusi ruang cyber yang bebas menerjah ke seluruh pelosok dunia, tidak ada sempadannya maklumat yang tersebar tidak ditapis jauh sekali disaring lantas maklumat yang baik bercampur dengan maklumat yang kurang baik dan yang kurang baik diaduk dengan diaduk dengan perkara yang tidak baik hasilnya tercetuslah revolusi maklumat yang tidak dapat dibezakan antara baik dan juga yang buruk lebih menyedihkan apabila yang buruk menjadi buruan manakala yang baik diketepikan begitu saja. Saya tidak menafikan peri pentingnya ICT dalam era globalisasi. Dengan adanya jaringan maklumat menerusi internet, segala maklumat dapat dicapai dengan mudah. Komunikasi juga dimudah cara melalui Facebook. So ini adalah antara rakan-rakan Facebook saya. Begitu juga dengan Twitter. Begitu juga dengan Skype dan juga YouTube. <coughs> Apa yang dikesalkan apabila kemampuan akal manusia disalahgunakan untuk menyebarkan fitnah. Oleh kerana itu, tiada siapa yang dapat sebenarnya mengawal maklumat di dunia cyber. Malah berjuta-juta laman web telah dihidupkan bermacam-macam maklumat sama ada ianya benar atau salah idea ideologi propaganda dan tidak kurang juga pornografi disebarkan melalui internet. <coughs> Sidang hadirin yang saya hormati sekalian. Apabila membicarakan mengenai hal ICT ini maka timbullah tanda tanya. Sama ada internet harus dikawal selia atau tidak. Namun seperti yang termaktub dalam rang undang-undang Kebebasan itu adalah jaminan yang dijanjikan Kepada syarikat-syarikat koridor raya multimedia Seksyen 3, kurungan 3, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 juga Mengisytiharkan bahawa tiada satu peruntukan di bawah akta tersebut yang membenarkan sebarang penapisan maklumat berlaku. Prinsip ini adalah berdasarkan pendapat bahawa pengawalan maklumat hanya akan memberi kesan yang negatif kepada perkembangan teknologi komunikasi yang canggih. Berbeza pula dengan sesetengah negara yang mengambil pendirian yang jauh lebih agresif.